ที่รักจ๋าความรู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเราเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีที่ระยะเศร้าไปเลยhampir cari duit kat aku boleh tak boleh? Dan ni aku nak hampir cari duit, ha boleh duit, ha buat balik mai sini lah. Ha hampir kah? Pergi kena balik. Aku nak hang jamu jasad lah. Ya, baik. Balik pun lah kena. Mana adik? Weh, masih apa? Gila? Ya, memang aku gila. Aku gila kat hang. Tolonglah jangan kacau aku. Aku dah kahwin. Hang ingat ni, Mamban. Aku akan pastikan hang merana. Hang ingat? Siap tu, sungguh. Hang tahu ke akibat dia apa? Tok buatlah macam mana pun. Saya nak hidup dia merana. Hang mai minta tolong aku tapi hang duk teka-teka aku pasal apa? Dah tu, saya geram kat dia tu.
Ni yang umai gembak lah ni. Bawa. Umai kat tu lah. Tengah satu ni. Ya, tengah tu. Adik ini bawa apa tu? Sini sini duk. Susah-susah aja. Pinang. Ni nak cerita ni. Kamu kita ada hantu. Hantu bang? Toyo dengan orang minyak. Ya. Tuan takut tak? Aku tak takut. Memang usah malam ni dia mai kat orang tau. Ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hari ni aku nak bagi hang pi cari habuan hang. Hang boleh pi lah. Hang tunggu pagi hang pi lah. Assalamualaikum. Ustaz, tolong kau saya Ustaz. Awak dah jadi lagu dah? Dia tengok kacau dari tadi Ustaz. Ustaz tak بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله أمين. Amboi cengeng ni. Bukan aku ni. Ustaz tu, ustaz. Tidak ustaz tu. Ustaz tu sana tu. Eh, ustaz tu sana. Jangan main kat aku. Tapi tak ustaz. Ustaz, tolong kami ustaz. Kami takut ustaz. Kami takut ustaz, tolong. Takut ustaz. Tolong kami ustaz. Dia main kat kami ustaz. Takut. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فكل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. هاي امي تلام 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 إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم كف ها يا عين صاد حاميم عين سين خف إياك نعبد وإياك نستعين. الله kau hang ni kena sihir buat orang ni. Siapa nak sihir kita ustaz? Allah. Apa nanti kita cuba minta Allah Ta'ala minta benda ni pi balik kat orang buat tu.
Astagfirullahalazim. Kau kunci cintaku di dalam hatimu. Membawa cintaku. Marilah sini. Tadi dengar geramnya. Apa do bapa ni malam-malam duk pasang kemah bapa ni? Ni hang siapa nama cerepa malam-malam ni? Dah lah kena sembum tu. Silap lah, hecek lah. Tak mahal lah. Ni main cari siapa? Ustaz, terima kasih banyak-banyak Ustaz lah. Tolong bini saya hari tu. Mujur lah ada adik saya dengan Ustaz. Saya kebetulan masa tu duduk overseas pula. Ejoh. Aduh. Alah. Tulan saya pun ada kot tu hari tu ni. Tu lah. Dah jadi kan. Tengah-tengah, macam tu pun saya terus balik main ni. Wah, benda dah cerita lah dengan izin Allah itu selesai lah. Ustaz, pokok lah Ustaz. Eh, tak apa. Saya tak esok pokok. Pokok ni bayar kesihatan. Aku main ni nak cari Ustaz Jamal tu. Ustaz Jamal tu lah rumah. Jamal! Awak apa Ustaz kami macam tu, ha? Macam ni yang harap aku ni. Saya boleh dengar yang tu. Dah, ambil tengok. Bujok, buka balon tak? Allah. Bujok. Bibi. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
Alhamdulillah. Allahu Akbar. Sayang, aku cinta padamu. Esok kita kahwin tau. Ini bunga untukmu. Sayang. Hanya nak makan? Jom kita pergi beli KFC. Ya sayang, balik rumah kita yang. Esok kita kahwin tau. Ya ikut abang. Sayang, ya kita kahwin. Sayang. Ha ha ha!